Dalam perkembangan lain, Dato' Sri Nozah yang juga Presiden Persatuan Badminton Malaysia BAM berkata pencapaian skuad lelaki dan wanita dalam kejohanan berpasukan Asia 2020 di Manila disifatkan sebagai membanggakan. Ia pelaburan berbaloi BAM terhadap pemain-pemain muda. Begitupun beliau tidak mahu cepat berpuas hati dengan segera mencari formula untuk mempersiap pemain-pemain tersebut menuju ke aksi Piala Thomas dan Uber Mei nanti. Sekarang ni pukul 1 ya? Sekarang pukul apa? 1. Pukul 2 ya, saya dah jumpa Chun Han dengan Kenny dekat ofis saya. Saya nak tahu pula apa program lepas ni. Ada tak penyusunan semula dari segi coaches? For me is that no one, orang kata kalau kita perlu ubah, kita ubah kan. I am also not happy with kita punya women's double. I am also not happy with our men's double. Pada perlawanan akhir kejohanan badminton berpasukan Asia hujung minggu lalu, skuad lelaki negara muncul naib juara apabila tunduk 1-3 kepada pasukan Indonesia. Skuad wanita pula mara ke separuh akhir sebelum tumpas 0-3 kepada juara kejohanan Jepun. Saya rasa ini merupakan perkembangan yang sangat baik dan I hope a lot of badminton fans ada happy dengan keadaan ini. Cuma contohnya macam kita lawan Indonesia. Kita terlalu respect sangat. Kita rasa macam kita masuk dah, oh diorang ni hantar first team. Of course diorang first team, semua top 10 in the world. Tapi kita kali ni, saya nak anak muda Malaysia ni janganlah bagi mengagung-agungkan bahawa dinding itu ataupun tembok itu tidak boleh dimusnahkan. Jepun, siapa sangka kita hit 3-0. Korea, siapa sangka kita hit 3-0. Kejayaan selaku antara empat pasukan terbaik kejohanan sekaligus menjamin tiket secara merit buat skuad lelaki dan wanita negara ke saingan Piala Thomas dan Piala Uber 2020. Kejohanan dijadual berlangsung di Aarhus, Denmark, Mei depan.